Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 6 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 8,971 kes, iaitu bersamaan dengan 96.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 25 Ogos 2020 jam 12:30 hari, terdapat 11 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,285 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehan jangkitan COVID-19 adalah 189 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 11 kes baru yang dilaporkan hari ini, 2 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan 1 warga negara Malaysia dan 1 bukan warga negara. 2 kes import tersebut adalah dari negara Filipina, 1 kes di Selangor dan Indonesia, 1 kes di Selangor. Kesemua 9 kes penularan di dalam negara adalah di kalangan warga negara Malaysia. Perincian kes adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 7 kes, iaitu 5 kes daripada kluster Tawar. Kluster ini akan diperincikan sebentar lagi. 1 kes saringan pra-perbedahan ataupun sebelum pembedahan di Hospital Sultan Abdul Halim dan seterusnya dipindahkan ke Hospital Sultanah Bahia. 1 kes saringan yang bergejala dan di negeri Selangor, 1 kes dalam siasatan. Beliau tidak bergejala dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Dan di negeri Perlis, 1 kes severe acute respiratory infection ataupun SARI di hospital, dikenal pasti di Hospital Tuanku Sposia. Sehingga kini terdapat 8 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 6 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kes kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes, iaitu bersamaan dengan 1.35% daripada jumlah keseluruhan kes.